Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyuna Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahibi wa man walah amma ba'd. Sambungan pelajaran kita dalam kitab Riyadhus Salihin. Riyadhus Salihin yang disusun oleh Al-Imam Al-Hafiz An-Nawawi Al rahimahullah taala. Kita telah masuk dalam bab kitab yang mengumpulkan hadis-hadis perkara yang dilarang jadi hak larang sini ada larang yang berbentuk haram ada larangan yang makruh makruh pun ada dua kategori satu dia panggil makruh tahrim satu lagi makruh tanzih jadi bila sebut makruh itu maknanya benda yang dibenci oleh syarak letak situ ya sambungan bab kita bab yang ke-329 babu karahati qawli khub khabusat nafsi khabusat nafsi maksudnya bab larangan makruh seorang tu kata khabusat nafsi kejinya diri saya ataupun kotornya saya ni nabi kita larang kita duduk mengotorkan diri kita jadi apa yang patut kita kata ini diajar kepada kita dalam hadis ini ganti perkataan yang tak baik dengan perkataan yang seerti tapi orang dengar tu tak berapa geli telinga kalau kata saya ni kotor lah keji sangat saya ni orang yang akan terbayang dalam kepala dia kaki apa dia ni mesti orang kata dia ni kaki rogo, kaki zina, kaki arok, kaki Ih, dahsyat jadi kita seolah-olah kita membayangkan dalam kepala orang keburukan kita cuma kita boleh kata saya ni orang tak baik orang tak baik saya ni jadi tak baik dengan kotor dengan keji tu maknanya tak comel belaka tapi orang tak boleh tak teruk sangat dia punya gambaran manusia kepada kita Allah menjadikan manusia sebaik-baik kejadian lebih baik dari makhluk lain dalam semua aspek oleh itu umat manusia perlu mengetahui mengakui hakikat ini dan menerimanya dengan penuh kesyukuran bukan cacian sama ada untuk dirinya atau untuk orang lain Nah, ingat tak dalam siri lepas kita sudah bincang larangan mencaci orang, mengkafir, memfasik, uh, membidaah, menyesatkan orang jangan. Itu dia panggil perbuatan yang tidak baik. Jadi hadis yang pertama dalam bab ini hadis yang ke 1739. Ah tanda nombor dia 1739. Bab an An'asah radhiyallahu anha anil Nabi sallallahu alaihi wasallam qol la yaqulanna ahadukum khabusat nafsi walakin liyaqul laqisat nafsi muttafaqun alaih dari aisyah radhiyallahu anha sabda nabi sallallahu alaihi wasallam janganlah seorang daripada kamu berkata kejinya diriku ni jangan dia kata kejinya diri aku ni ataupun dia panggil kotonya saya ni jangan tetapi katakanlah buruknya diriku jadi laki sat mana buruk tak baiknya saya ni ha, jadi perkataan tu makna tak lah belaka tak baik belaka cuma lain sikit dia punya persepsi orang akan kata lain sikit jadi kata di qalil ulama Imam Nawawi kata di sini qalil ulama apa dia maksud dia ini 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 penting Imam Nawawi dia cuba menjelaskan makna khabusat dengan lakisat maksud kalimah khabusat ialah rusak ia samalah dengan makna kalimah lakisat tetapi baik Nabi SAW tidak suka kalimah khabusat kerana keji jijik sangat dia punya makna tu hmm. ini kerana ia adalah kalimah yang sangat buruk jadi kalimah khabus ialah kalimah yang menunjukkan kepada fahaman yang salah dalam akidah penipuan dan pendustaan dalam percakapan, keji dan jelek dalam perbuatan serta yang haram dalam sifat yang tercela. Jadi ini dia panggil makna khabusat. Dan penggunaan dalam Al-Quran juga adalah dalam mayat kepada perkara yang tercela. Penyari kalau dalam Quran pun guna perkataan khabusat ini untuk benda yang cela. Dalam hadis pun Nabi kata Allah ini a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Saya tajata saya tertino nak masuk tanah kita kena belinda dengan, dengan dua makhluk ni tiba-tiba kita nisbahkan dia naik diri kita kepada uh, perkataan ini maka ini tidak baik jadi bila kata lakisat tidaklah menunjukkan perkara yang sangat jahat tak baik juga tapi kurang sikit kerana itu kalimah al-khabs Al elok dijauhkan oleh seorang yang beriman untuk nisbahkan kepada dirinya jadi jangan kita ajar jangan kita ajar kalimah-kalimah uh, yang buruk kepada kita Pengajaran hadis, umat Islam disuruh supaya menghormati diri sendiri dan orang lain. Kita tak nak kata kepada orang benda perkataan buruk, kita juga jangan kata diri kita dengan perkataan yang buruk. Yang kedua, umat Islam dikendaki mengelak dari bercakap kotor kepada orang lain dan juga kepada diri sendiri. Kita jangan bercakap tu pasal. Yang ketiga, bercakap kotor atau perkara buruk menyebabkan timbul perasaan keburuk orang lain terhadap dirinya orang akan pandai serong lah kepada kita apa benda dia ni ni kan ha, jadi di antara perkataan-perkataan yang tidak baik tuan-tuan tanda di kitab ini contoh menyamakan dirinya dengan orang jahat ha, ada setengah orang ni ini di antara kalimah yang anak tegur banyak, banyak kali dah ada setengah orang tu bila dia dah jadi baik dia taubat ha, dia dia jumpa kita dia eh dia kata ustaz tahu ke saya dulu siapa ha, kata mana saya tahu oh saya dulu jahiliah jahiliah Jelek mata kita kita kata tuan ni sempat ke jumpa dengan gemulah Abu Jahar ni ah dia kata tak siapa begitu mu oh dah jahiliah kata biar dah dengan gemulah Abu Jahar, gemulah Abu Lahak kan ha mendiang Abu Jahar. mendiang Abu Lahak tapi ada minum kopi sekali ah gitu jadi itu tidak baik ni sebuah diri kita kepada alam-alam yang memang bila sebut jahiliah nampak kotor selalu nampak bunuhan nampak minwarak nampak penindasan segala nampak jadi sekalipun dengan perkataan jadi bahkan ramai di kalangan kita memberikan alasan bila orang, orang tegur dia tak kenapa awak ni tak pergi masjid dia kata apa saya bukan ustaz apa kena mengenai dengan ustaz orang, -orang pergi masjid hm. kalau kita suruh dia contohnya tak untuk aurat kata kenapa tak pakai tak untuk aurat ni saya bukan ngaji agama ada orang jawab lagi tu pernah seorang ustazah dulu ditegur oleh anak murid dia pakaian dia nipis tak comel Oh dia kata saya belajar di Universiti Azhar dulu Belajar sastra bukan belajar agama Jadi jadi ini alasan-alasan Apa benda yang kita nak, nak beralasan apa Benda itu benda syariat di, di dia. Jadi saya ini belajar aliran barat dan sekular Jadi tak usah Kita orang Islam Belajar apa benda pun Kita masih di bawah skup orang yang beriman kepada Allah dan Rasulnya Cuma aliran, aliran pelajaran kita tu itu itu menunjukkan takhasus kita pergi ke mana boleh jadi engineer, boleh jadi pilot, jadi doktor tapi asahnya kita orang mukmin, orang beriman orang beriman orang yang yang baik bab yang seterusnya bab yang ke 330 330 babu karahati tasmiyatil inab karman bab makruh menamakan buah anggur dengan nama kurma ha, tak boleh kita tengok buah anggur kita kata kurma karman karman ni dalam bahasa Arab kata kemuliaan jadi kalau kita tengok anggur kita kata mulia ada masalah sini walahanya anggur itu tak ada masalah perahan air eh, daripada anggur sedap dia binu tapi kita kena ingat orang jahiliah dulu menggunakan anggur ni untuk buat arak jadi macam kita juga hari ni sebahagian masyarakat hari ni bila nak minum arak dia tak panggil arak dia panggil syirab ruhi minuman penyegar jiwa ha sedap dia punya minuman apa lagi nama-nama nama-nama yang diberi nama kepada arak tu minuman apa lagi eh? kalau arak dia tulis syirab ruhi ini kaburat kalimatan takhruj min afwahim maknanya beraknya mulut buat ni menukar nama arak kepada minuman yang dahsyat jadi minuman kebangsaan lah minuman apalah buh nama apa yang betul nabi kita larang menamakan anggur itu inab dengan karman sebab karman tu nabi sebut dalam hadis ni tengok dia punya sebab larangan setiap sesuatu yang dijadikan oleh Allah taala atas muka bumi ini telah ditentukan namanya masing-masing supaya manusia menjadi mudah mengenali dan menyebutnya oleh itu setiap orang hendaklah menggunakan kemudahan sebut dan tidak pula sebaliknya hadis yang pertama dalam bab kita ini bab ina'b inap ini iaitu hadis yang ke 174 1740 letak nama nombor hadis 1740 an abi hurairah radhiyallahu anhu qala sallallahu alaihi wasallam la tusammu al inaba al karma fa innal karma al muslim muttafaqun alaihi wa fi riwayatin fa innal karmu qalbul mu'min Wa fi riwayat lil Bukhari wa Muslim yaquluna al karmu wa in, innamal karmu qalbul mu'min. Tengok terjemahan dia. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Katanya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam janganlah kamu menamakan buah anggur sebagai karm. Kurma. Melayu panggil kurma. Tapi orang Melayu dia panggil kurma untuk buah tamar. Tak kira ke buah anggur. Jadi makna kita orang Melayu ni alhamdulillah dia sudah belajar hadis ni hadirin dia tak nama kepada kurma buah tamar eloklah tu kan tamar tu makanan orang baik-baik banyak-banyak tempat yang nabi kita suruh makan kurma kerana sungguhnya ia adalah kemuliaan orang Islam jadi karam kemuliaan tu kemuliaan orang Islam hadis ini dalam bukhari muslim dalam riwayat lain sungguhnya al karmu itu ialah ia hati seorang mukmin hati seorang mukmin hati yang baik hati yang murah dalam satu riwayat lagi imam bukhari dan muslim mereka berkata al karmu adalah hati orang yang beriman jadi kita kena ingat hal karmu itu hati orang yang yang beriman hati orang yang baik uh, pengajaran hadis dalam kitab kita ini Islam mengajar umatnya dengan akhlak Islamiah yang mulia merangkumi perkara besar dan kecil dalam bak makai binu pun ada ajaran dari Islam umat Islam adalah tahu serta menghormati nama suatu benda tanpa melanggar atau menamakannya dengan lazimnya perkataan yang tidak sesuai macam kita hari ini tuan-tuan di antara nama yang cukup tidak sesuai nama yang cukup tidak baik iaitulah menamakan riba dengan faedah tak baik riba sebut riba ya apa ni interest oh bukan apa dia interest tu bunga acome sains lah dia ambil riba dah butai 100 ribu bayar 120 ribu sebut selalu terang-terang sebut kalau awak pegawai bank kalau ambil riba sebutlah Pakcik, ni dua puluh ni riba jangan duk tukar nama sama juga kalau nak bagi resuah ke orang oh, saya lillahi ta'ala lillahi ta'ala nah, oleh kerana Tuhan telah bantu saya dengan begitu banyak maka lima puluh ribu ini adalah resuah haa huh, bagi selalu ni tak sedut tukar nama lah sumbangan lah derma lah berapa duit binyok lah apa benda ini semua ni nak menukarkan nama-nama habis nama-nama yang diharamkan oleh Allah Ta'ala untuk nak nampak comel menghalalkan perbuatan jahat dia jangan ada buat nah, jadi tak usah kata apa macam hari ini juga pergaulan bebas laki-laki perempuan berpesta sana sini atas nama apa? di atas nama pesta atas nama pati atas nama tak usah kata apa? atas nama perkampungan bebas lah apa ni? persiapan maksiat majlis maksiat mudah cerita ni kadang-kadang takut kita ni Oh, ustaz jemput ke rumah saya, majlis kesyukuran. Gila kita ni. Mungka orang panggil? Hmm, mari-mari lagu apa ni? Lebih pada tempat orang duduk menukar di kedap besi, kokan, kokan duduk katok tu. pencampur lelaki laki perempuan pula payah ha, masalah. Kita ni kadang-kadang eh tempat-tempat kenduri kita pun tak reti nak atur jadual, tak? Ha, jadi payah buat kemah dah, buat masing-masing ini -masing. laki-laki, ini perempuan Nah, kalau tempat dah buat kaimah boleh-boleh boleh nak bagi nak asingkan tempat. Buatlah betul-betul. Banyak cerita. Balik pada cerita kita ni, jangan menamakan benda yang buruk itu dengan nama baik. Tahu boleh? Yang ketiga, larangan dalam Islam adalah batasan yang memisahkan umat Islam dengan perkara baik dan jahat. Tanpanya umat Islam akan melakukan segalanya mengikut kehendaknya. Hadis yang seterusnya An Wail bin Hujr radhiyallahu anhu. Wail bin Hujr kata apa? radiyallahu anil nabi sallallahu alaihi wasallam fal la taqulu al-karmu walakin qulu al-inabu wal habalah rawahu muslim maksudnya janganlah kamu berkata al-karam tapi katalah anggur dan al-habalah al-habalah itu bi ilha ha wal ba al-haba wa iskanil ba al-habalah al-hablah ha, nah, Imam Nawawi dia dia letak dalam hadis ni sebab itulah saya mengharapkan panel penyemak jakim ni kekalkan semua yang Imam Nawawi tulis dalam, dalam kitab dia ni dikekalkan dalam terjemahan ni jadi hak ni terjemahan hak jakim ni dia buang jadi itu ada makna sendiri orang yang awam baca mungkin dia tak, tak sedar lah benda-benda lagi tapi bagi kita yang yang mengaji arak ni kita perlu kepada uh, huraian tersebut kalau tidak Imam Nawawi tak akan letak benda tu tak ada faedah dia kata jadi kata Nawawi Al-Habalah dibaca dengan baris uh, atas tadi ataupun baris mati jadi apa dia nak sini pengajaran hadis tiada benda punya nama yang telah ditentukan oleh Allah Azza wa Jalla dan dipanggil dan disebut mengikut nama tersebut kekalkan nama Ana lama dah berjuang supaya kekalkan nama jangan tukar riba kekal dengan riba rasuah kekal dengan rasuah waktu anak ceramah hari itu ada pegawai SPRM saya tanya tuan rasuah ada, ada di Malaysia ni? Oh dia kata banyak tak habis kerja. Saya kata tak ada tuan rasuah. Celak mata juga dia. Kita tak cukup hari ni, nak, nak kejar ke rasuah ni ustaz kan tak ada. Kata tak ada. Bukti kata mana ada orang pergi bagi rasuah orang. Orang bagi hadiah duit minyak, duit kopi. Ah. Gelak juga dia. Ah main kita dia kata. Nah, ni pasal telah definisi rasuah itu telah di, dibuat oleh pihak SPRM nama-nama yang dikategori rasuah apa dia apa jenis pasal payah kalau tidak payah nak, nak tangkap orang rasuah tak ada tak ada orang bagi rasuah tak? kalau ada tak ambil kita Hish. apa orang bagi rasuah kat aku ni kepiah baru beli mekah tak kagak lagi tak akan ambil rasuah ha. Pak Haji bawa balik mekah orang, orang bagi rasuah dia ini tak tahu hanya pergi mekah beli hadiah-hadiah maha di di, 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 di mekah tu untuk apa nak balik bagi kau pegawai-pegawai hak dia hak dia ha, kita kata masya-Allah tabarakallah hebat awak ni beli Mekah nah hadiah-hadiah ni. Tak cukup saya nak beli. gimana ya Izam waktu wah pula? Ha baru cepat lulus tenda Baru jadi. Ini bagai panah belakang ni namanya lagi ni. Jadi asahnya kita kena panggil benda tu dengan nama dia. Islam melarang umatnya mengubah sesuatu yang telah ditetapkan oleh Allah sekalipun perkara kecil seperti nama sesuatu dan sebagainya. Kalau benda haram kekalkan supaya orang nampak jijik benda tu. Nampak nampak jenayah benda tu. Ha, ini kita tak nampak jenayah kan? Allah. Jadi kata di dalam syarah kata apa? Orang Arab pada dahulunya zaman dahulu menamakan anggur sebagai karmu, kemuliaan. Sebab apa? Ini kerana mereka mendakwa orang yang minum arak yang biasanya diperbuat daripada anggur akan mendapat kemuliaan. Ha, ah, orang panggil majlis VIP. Ha, tidak majlis VIP kan. High class punya dinner. Oh, kena ada arak dulu. Allahu akbar. Kita ni kadang-kadang takut tuan-tuan. Kalau naik kapal terbang lain pada Arab Saudi, memang masalah kalau tu bayar negara Arab pun Allahuakbar Akbar punya minum agak tak kalau tu bayar tempat tak ada tempat lain atas dunia kita kalau kedai-kedai agak di bawah ni kita tak masuk dah kita pun takut tu kemurkan Allah Azza wa Jalla pada tiga itu tapi doa atas kabar nak lari mana sekali ya apa-apa mari langgar burung ke mari langgar ke petir mari mati habis kita sekali dengan orang minum agak atas kabar Arab tapi apa boleh buat damir hati, perasaan pemimpin-pemimpin negara Islam itu sudah mati termasuk negara kita ni apa kurang syarikat penerbangan yang di bawah kerajaan Malaysia tak, masih tak boleh lagi hilang kapal terbang dulu ingat nak taubat dah hmm, sama juga sama je macam itu maka mereka menganggap ini perbuatan mulia sebab orang boleh beri boleh menganjurkan majlis minu arak ni kira orang baik lah tu oh hebat dia ni rumah dia tu tempayar agak penuh semua jadi orang mulia Aha, jadi ni Maka Nabi SAW melarang menamakan anggur dengan nama yang menunjukkan kepujian Untuk mengetuakan betapa haram dan betapa kejinya Arab yang tersebut Dan Rasulullah SAW menyatakan bahawa hati orang mukmin Yang penuh dengan cahaya keimannya adalah hati yang lebih utama Dan lebih layak dinamakan sebagai kemuliaan Kita nak nama benda-benda ni biar kena pada tempat lah Jangan nama benda Allah. Jadi kalau kita tengok dalam pengajaran hadis ni di antara kesilapan yang berlaku masih berlaku sehingga kini iaitu sebagai contoh dinamakan mahkamah syariah. Minta maaflah sahabat-sahabat kita. Peguam-peguam, ahli-ahli undang-undang yang arif ya arif ni. Eh, yang kita namakan mahkamah syariah tu hukum dia syariah ke tidak? Hukum dia. Orang ni mari mengaku dia berzina. Katok meja tu kat main kata 3000 denda mana ada undang-undang zina 3 ribu paling kurang sebat 100, 100 kali sebat ataupun rejam 3 ribu kalau RUU dia lulus naiklah berapa ribu lagi pun tak akan lulus, tak akan sampai mahkamah syariah sebab itulah anda rasa elok eh, mahkamah syariah tu kita nama dengan mahkamah nikah kahwin ah, betul sebab orang nak nikah nak cerai lagi situ mahkamah harita pusaka boleh tapi nak namakan mahkamah syariah sedangkan undang-undang syariah tidak berjalan satu kepincangan satu kepinjangan begitu juga tak tahun masihi tahun kita ni sedangkan yang lebih patut ialah tahun miladi kita kata masihi itu apa ni patutnya milad mana tahun kelahiran Nabi Isa AS ini kerana kalimah masihi secara tidak langsung mempromosikan agama masih agama kristian seolah-olahnya begitulah tapi kita panggil itu elok kita kata uh, 2017 miladi jangan guna masihi begitu juga negara Islam kita nama ini negara Islam sedangkan undang-undang dia sekular jadi payah. Payah ni. Sebut benda-benda lagu ni kak, jadi masalahlah ni. Dia kata lawa harus orang lain nak panggil belaka mahkamah syariah. Dia sok tak, tak mau panggil pulak. kita kata ini perbincangan masih terbuka untuk diterima dan untuk dikritik, untuk dikritik. Tapi dari sudut realitinya adakah mahkamah syariah itu mahkamah syariah? Dari segi undang-undang jawapannya banyak lagi tidak. Ada, bukan kata jangan kata tak ada ada bak nikah kahwin bak harta pusaka bak perceraian insya Allah ada tapi dalam bak undang-undang hudud jenayah tidak ada la ilaha illallah kita masuk kepada tajuk yang seterusnya bab 331 babun nahi an wasfi mahasinil mar'ati li rajulin la yahtaju ila ila la yahtaju ila zalika li gharadin syar'i kanikahi hawa nahwi bab larangan menceritakan kecantikan seorang wanita kepada seorang laki-laki ha, yang kita ada cerita adik kita ke, isteri kita ke, dia tengok orang perempuan comel dia klik bagi tahu kepada suami dia abang, oi comel dia tu tadi cerita begini, kening roto hidup kepek, da, gigi jonge, nyokoyak untuk laki tak nak tidur malah tu duk mikir ke comel ni makcik ni ni, aku nak agak melainkan kerana hajat syar'i seperti hendak mengawinkannya atau sebagainya. Jadi kalau hajak tak apa. Contohnya abang ni ada adik. Dia kenal ke kawan dia tu. Pak cik pak gitulah. Tengok budak pondok ni nampak berjuruh. Ai kenal budak ni. Dia pun panggil cerita anak dia lagu mana. Oh anak pak cik comel. Awak kalau nak kahwin esok tak suruh cari orang lain lah pakai anak pak cik dah. Oh kalau mu tengok dia berjalan dekat Superdrive berjalan Ha ah, macam tu berjalan mana gemuknya dia tu dak. Ha ah, kita katalah. Oh, mau tengok. Jadi itu maknanya kalau tujuan kita beritahu tu li gharadin syar'i kerana nak menggalakkan supaya dia minat nak tengok anak kita ni, ah lah. Tapi kalau suka-suka ya, seolah-olah macam-macam kita nak tergambar-gambar kepada perempuan itu Nabi kita larang. Sebab mudarat. Jadi orang perempuan duk oh, khaya lagu manalah dia ni comel setara mana na, ni. Ah, macam kebedaan hari nak kau. Macam ke apa ni gapo ni ratu cantik lah kah? atau kau macam hatu pari dua tu ya nah, jadi ini dipanggil nabi kita larang e, uh, kau wanita diciptakan dengan sifat dan bentuk rupa yang menarik ia bertujuan memenuhi tuntunan nafsu kaum lelaki supaya berkahwin dengan mereka dan merasa senang berdampingan dengan istrinya dalam hal ini sifat dan perangai wanita yang bukan mahram tidak boleh digambarkan kepada lelaki bukan mahram atau suami seseorang kerana ditakuti ia akan tertarik pada wanita itu dan melakukan perkara-perkara yang dilarang. Kecuali cerita-cerita itu untuk tujuan kebaikan seperti hendaklah berkahwin dengan perempuan sebut atau seumpamanya. Jadi kita nak galakkan orang itu supaya minat ke perempuan ini bolehlah kita cerita dengan dia. Kita kata orang ini masya Allah orang baik dari segi akhlaknya baik Upo apa chome? Dua tu yang kita naknya kan? Hadis yang ke 1742. Ani Bani Mas'udin radhiyallahu anhu kal, qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam La tubashiru al-mar'atal mar'ata mar fatasifaha li zawjiha ka'annahu yanzuru ilaiha Muttafaqun alayh maksudnya janganlah seorang wanita itu menyentuh seorang wanita dia tengok orang ni comel pergi gosok kawan tu ui ni orang aku gapo ni kulit licin licin semu ni pokok kulit otimu jadi nah kalau gi jamu khas apa kulit kulit udah tak ada orang no lalu diceritakan sifat-sifatnya kepada suami seolah-olah suami tadi dapat melihatnya ai nabi kita larang perbuatan ini hadis ini dalam bukhari dan muslim Islam melarang umatnya menceritakan sifat atau perangai orang lain sama ada laki, laki atau perempuan yang tidak patut diceritakan sama juga kalau suami dia balik cerita kepada isteri dia oh aku tengok orang tu lawa tadi tak, macam melekat rupa dia begini begini tak, tak boleh juga perempuan ini tak tak, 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 boleh, tak boleh tidur dia memikir kawan tu. Allah jangan main-main anda dapat maklumat waktu ada seorang penasy, penyanyi penyanyi nasib mari orang Arab mari menyanyi di di sini pak kita di Kuala Lumpur ni buat dia panggil persembahan apa arak jadi biasalah muka nasi kat suami isteri anak anak pakak kita tengok lah kan hei bini duduk sebelah tu lelaki mentah masa mana nyelopak duduk atas pentas naik bini gila je nak kajak cerita beri nah, main lah tu lelaki dia terkejut ya Allah bini aku duduk atas pentas ha huh. oh berambak molek ni dia panggil, pasal tu hal cerita dalam dalam Quran ma hadza in hadza illa malakun karim jadi bagi buah, bagi pisah dengan buah lima habisnya pakak koyok ala ala ketangih pasal gila kau ini jangan ini semua fitnah semua ini fitnah jangan sekali-kali menceritakan sifat wanita ini kepada orang lain dan jangan sekali-kali meluahkan perasaan kepada orang lain ingat apa ni muslimat kita ni muslimi bersama jangan luah perasaan kepada orang lain dia ada masalah dengan suami dia dia cerita ke kawan oh kawan dia buat tunjuk simpati lalu tak muka dalam wasak ni gambar-gambar tu banyak-banyak oh tu ayat penuh hati mari dia cerita lagi cerita lagi akhir kali minta syurga ini masalah Allahu akbar pasal tu lah tengok fitnah di zaman kita ni bahaya kalau ada orang perempuan nak tanya masalah tanya aja masalah tapi nak cerita hal peribadi tutup lalu jangan benarkan pasal dia akan menimbulkan masalah dia akan menimbulkan fitnah biasalah manusia ni mula-mula simpati lepas tu gak jatuh hati ha dua tu ha dua tu hmm akan okay. jadi benda-benda lagu ni jadi Allah Taala nak tutup pintu pintu-pintu fitnah di kalangan kita jadi minta belindulah jadi tolong jadi kalau contohnya ada orang perempuan mari nak duk -duk sebut benda macam ni ambil hola hola handphone kita tu bagi isteri ha tolong jawab biar bini kita bercakap dengan dia ha oh kena. Dia tengok oh bahaya ustaz ni bini dia baik. Tak beranilah. Ah tak berani nak tak berani nak nak telefon. Itu dia antara fitan akhir zaman. Jadi pintu yang dimasuki melalui lorong wanita ini sangat bahaya. Bab berapa ramai orang yang bercerai kerana simpati yang membawa kepada jatuh hati yang akhirnya mati dua-dua. Bab yang ke-332 Bab karahati qawlil insan fid du'a Allahumma gfirli in syi'ta Bal yajzim bit talab Bab makruh Larangan seorang berdoa dengan katanya Ya Allah Ampunilah aku kalau engkau kehendaki Ah Sedap dia main dengan Tuhan lagu ni Jadi dia doa Ya Allah Ampulah saya Ya Allah Kalau Tuhan nak tak saya ampun pun tak apa kalau kita dengar lagu ni pula lenguh lah lemu ni baca sini tak pu. Apa cakap lagu ni dengan Allah? Jadi nabi kita larang. Nabi kata li minta ya Allah ampunkan. Tak ada tu Tuhan apa lain yang aku nak minta kecuali engkau. itu dia panggil yazim bi Mesti meneguhkan permintaan itu. Jangan duduk goyah lagi. Minta ampun, minta ampun. Kita jangan buat Allah tu macam kita buat yang kawan. Kita ni kadang-kadang dengan kawan-kawan kita tunjuk agah juga. Dia tidak tunjuk agahan tunjuk eh juga walahanya kita nak minta tolong dia gi tu memang nak minta bantuan kawan tu tapi bila mari depan dengan kawan ni eh nak tunjuk besar juga saya ni mari nak minta tolong lah munggu kita ni kawan lama kan tapi kalau dia mau tak si tolong pun tak ada masalah ha, pulaknya Allahu kita orang semangat nak tolong Tak dibunyi lagu ni oh, tak apalah ramai lagi kawan-kawan lain cari dia lah oh, beragah nak minta tolong orang macam ni jadi kita kena biarlah kita bersifat tak jadi itu dengan dengan manusia kalau kita cakap lagi tu, marah tak marah? Marah. Eh, kalau orang mari kata lagi tak agak agak bui tak bui. Saya mari jumpa tuan haji nak minta tolong, tapi kalau tuan haji tak tak mau tolong pun tak ada masalah. Agak-agak tuan haji kata apa? Ha? Eh? Gi cari orang lain lah weh. Ha. Ya, apa cakap lagu ni? Ini kita dengan Allah Azza wa Jalla yang mempunyai kuasa mutlak. Tiba-tiba nak cakap lagu ni lah Nabi larang. Jadi manusia dicipta adalah untuk berkhidmat kepada Allah di atas muka bumi ini dalam melaksanakan tanggungjawab tersebut. Jadi bila kita nak minta dengan Allah, minta putus. Jangan minta main-main. Hadis dalam bab ini Iaitulah hadis 1743. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "La yaqulanna ahadukum Allahumma ighfirli in shi Allahummarhamni in shi." ليعزم المسألة فإنه لا مكره له متفق عليه وفي رواية لمسلم ولكن ليعزم وليعظم الرغبة فإن الله تعالى لا يتعاظمه شيء شيء أعطاه متفق عليه مكسور يعني بدأ أبو هريرة النبي صلى الله عليه وسلم dan janganlah seorang kamu berkata Ya Allah ampunilah aku sekiranya engkau nak Ya Allah kasihilah aku sekiranya engkau kendaki jangan hidup main sekira-sekira gitu tak ada tetapi hendaklah bersungguh-sungguh memohon kerana sungguhnya Allah tidak ada yang memaksanya tak ada siapa nak paksa Tuhan kita lah paksa kita untuk minta dengan Allah Azza Wajalla. hadis ini riwayat Bukhari dan Muslim dalam satu riwayat lain bagi Imam Muslim menyebut tetapi hendaklah bersungguh-sungguh dan telah memperbesarkan keinginannya maka sungguhnya Allah taala tidak ada sesuatu yang dipandang besar untuk diberikannya. Besar mana permohonan kita. Allah taala sangat luas pemberian dia. Jangan duduk memikir. Ha, tapi minta jangan melampau lah. Kan kita dah bincang dalam bab yang lepas, ya Allah Ta'ala, nabi kita larang apa dia ni? melampau tidak fit doa. Ha, tidak maksud dia melampau dalam doa. Ya Allah aku nak syurga. Dalam tu ada 100 bilik. Bidadari ada 50 umur beda dari 15 ke 20. Oh, mai atar menu ke Tuhan pula. Ha ini dia panggil dia panggil tidak doa. Itu nabi kita larang. Jadi ataupun kita minta benda yang tak sesuai dengan kita. Ya Allah berilah aku jawatan nabi. Boleh. Ya Allah jadilah aku ni malaikat. Itu itu panggil benda-benda yang tidak sesuai. jadi itu panggil tidak dalam doa. Jadi pengajaran hadis Umat Islam diajar supaya sentiasa bergantung harap kepada Allah. Oleh itu ia hendaklah sentiasa berdoa kepadanya. Yang kedua setiap permohonan adalah dilakukan dengan penuh harapan dan kesungguhan. Yang ketiga Allah Maha Kaya dan amat suka kepada hamba-Nya yang suka berdoa kepadanya. Jadi itu ayalah. Kita berdoa ni kerana mengharapkan belas kasihan Allah. Tiba-tiba kita tunjuk sombong pula dengan Allah, Tuhan nak maaf betapa tak, tak nak maaf pun tak apa kita kata ini boleh bercakap dengan kawan-kawan kita boleh lah lagi tu dengan kawan punya warah dua orang apa lagi nak bercakap dengan Allah hadis yang berikutnya wa'an anasin radiyallahu anhu qala sallallahu alaihi wasallam iza da'a ahadukum fal ya'zimil mas'alah wa la yaqulan Allahumma insyikta fa'atini fa'innahu la mustakrihalah muttafaqun alaih daripada Anas katanya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Apabila seorang kamu berdoa, maka hendaklah bersungguh-sungguh meminta dan jangan berkata ya Allah berilah aku jika engkau kehendaki kerana sungguhnya Allah tidak ada yang memaksa ke atasnya. Ha, jadi tak ada siapa boleh paksa Allah Azza wa Jalla. Jadi kalau kita tak ada paksaan, kenapa kita nak uh, nak jabe, nak cakap macam ni? Jadi tak payah kita duduk cakap main orang panggil hilang tunjuk-tunjuk ek dengan Allah Azza wa Jalla. Pengajaran hadis umat Islam tidak boleh maksa Allah untuk memberi atau tidak sesuatu yang dipohon kerana setiap pemberian itu ada rahmatnya. Jadi kita nak paksa tak boleh tapi kita minta dengan Allah Taala. Yang kedua tiada tempat atau orang yang dapat memberi pertolongan yang sebenarnya melainkan Allah. Yang ketiga umat Islam dilarang berdoa dengan kata-kata yang bersyarat seperti jika engkau kehendaki tunaikan permintaanku. Ha, jadi dia panggil eh, itu ni pemintaan bersyarat tak boleh. Hmm. Jadi kalau kita kata insya-Allah pun tak elok dalam masalah doa. Ya Allah, berilah kepada aku syurga insya-Allah. Tak sama juga. Tak kena tempat. Insya-Allah tu kita kena kata tapi bila kita berjanji, bila kita buat nak, nak buat satu benda, insya-Allah. Jadi kita kena pandahlah guna tempat ni. Bila kita berjanji dengan orang, eh, insya-Allah saya akan hadir saya akan pergi saya akan buat tak apa jadi kalau orang buat baik pada kita kita kata jazakallahu khairah buat ini kalau kita dengar benda tak benda yang tak baik kita kata innalillah wa inna ilaihi setiap tempat tu ada bacaan-bacaan sendiri jangan mentak kau belajar bahasa Arab insyaallah kau pakai insyaallah semacam ah tak kira lah pun insyaallah juga ha, tak tak kena jadi biar orang panggil likul limaqam maqal setiap tempat tu ada bacaan dia yang sesuai dengan dia hadis yang ke 334 333 kan 333 bab yang ke 333 babu karahati qawli ma sya'allahu wa sya'afulan ini kita belajar ni kadang-kadang di sini benda-benda macam ni kita tidak di tidak diajar secara meluas bab larangan berkata sesuatu yang Allah kendaki dan sipulan kendaki ha, tak boleh kita lafak mengguna perkataan wow wow uh, saya akan buat lah insyaallah wafulan lah. saya akan buat kalau Allah Ta'ala kendaki dan orang tu juga kendaki jangan tak boleh guna perkataan dan orang dengan Allah tak, tidak layak sebab dan itu menunjukkan satu dia panggil musyarakah Allah SWT lebih tinggi dan mulia dari makhluk kerana ia yang menjadikan makhluk ia berhajat kepada sesuatu oleh itu tidak layak nama Allah Taala dikaitkan dengan nama hambanya dengan sesuatu tujuan bagi sesuatu tujuan hadis dalam bab ini 1745 an Huzaifah ibn al Yaman radhiyallahu anhu. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam akal, la takulu ma, ma sha Allah wa sha afulan. Walakin kulu ma sha Allah summa sha afulan. Ha, tengok orang ada kitab tu dia tulis summa. Ha, nah, jadi eloklah pelajar-pelajar kita ni yang tua yang muda beli kitab ni. Kitab ni berapa ringgit ya harganya murah sangat. Eh? Beli kitab. Bau kita tengok tu orang panggil talaqi kelih kita sambil kita belajar. Jadi rawahu Abu Daud bi isnalin sahih daripada Huzaifah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam jangan kamu berkata sesuatu yang dikenaki oleh Allah Taala dan dikenaki oleh si fulan. Tetapi katalah masya-Allah thumma syaa fulan jika dikenaki oleh Allah Taala kemudian. Ah jangan guna dan. Kemudian dikenaki oleh fulan. Contohnya kita nak pergi ke tempat kawasan yang agak bahaya. Kita kata insya-Allah saya akan pergi summa syaafulan. Mana saya akan pergi tempat ni dengan dengan Allah kemudian diluluskan oleh pegawai itu. Mana kita nak masuk kawasan larangan contohnya. jadi kamu tapi jangan guna dan. Kita guna kemudian. Ha, kalau pegawai itu lulus saya masuklah. Itu guna perkataan kemudian jangan guna dan mana kamu dia itu tidak menunjukkan satu label menunjukkan tarah lain maksud eh, pengajaran hadis Allah maha tinggi dan tidak berhajat kepada makhluknya oleh itu umat Islam dilarang menyamakan kehendak Allah Ta'ala dan manusia dalam satu perkataan tetapi hendaklah diasingkan Masya Allah wa sya'a fulan umat Islam dikendaki menjaga diri dan berhati-hati supaya tidak terkeluar dari ajaran Allah disebabkan perkara-perkara kecil sahaja. Jadi, tengok ni. Isunya kalimah wow dengan summa, kalimah dan dengan kemudian. Tapi besar. Bila Nabi kita larang, maknanya besarlah benda ni. Mana tidak harus menyamakan keinginan Allah dan keinginan manusia dengan kata penghubung wow ataupun dan. Ha. Ini kerana ia boleh membawa kepada persamaan masa keinginan tersebut. Jadi tak boleh kita kena guna perkataan kemudian ingat deh belajar ini belajar dia panggil belajar akidah dalam bab kitabul hadis tapi kita belajar adab karena itulah nabi uh, imam an-nawawi rahimahullahu taala dia letak kita ini bab ini di bawah mana di bawah bab larangan dalam bab larangan bab yang ke-334 babu karahatil hadisi ba'dal isya al-akhirah bab larangan bercakap selepas salat isya yang akhir oh kita lepas isya lah semangat sangatnya nah, oh, lepas ni kita buang berhenti tak berhenti tu kedah akak meja nak? minum ais cawe Allah Akbar. kalau kedah ada skrin besar pulak Allah lamanya duduk dia panggil skrin besar tak? nak suruh orang mari tengok buka skrin lah kitanya hujah ke hujah lah. nak kata apa ha tengok ni dalam bab ini Imam Nawawi bawa wal muradu bihi al hadis Imam Nawawi bawa bab ni tapi penterjemah dia tinggal saya baca untuk tuan-tuan dengar kata Imam An Nawawi rahimahullah taala maksud berbual-bual dalam tajuk ini tajuk 334 ini ialah berbual-bual yang harus pada bukan waktu ini yang mana melakukannya atau meninggalkannya adalah sama saja adapun berbual yang diharamkan atau dimakruhkan maka ia lebih dilarang pada waktu ini sebab waktu malam ni waktu orang soleh beribadat tiba-tiba kita buat waktu berbual duduk apa duduk makan orang pula hanya dahsyat cukup cukup berat adapun berbual yang diharamkan atau dimakruhkan maka lebih lagi dilarang pada waktu ini adapun berbual pada perkara kebaikan seperti muzakarah ilmu kita mengaji al cerita-cerita para salihin berbuat tentang kemuliaan akhlak berbuat bersama tetamu tetamu mari jauh sampai tengah malam boleh kita bercakap atau dengan orang yang berhajat atau sebagainya maka ia tidaklah dimakruhkan padanya selepas isyak begitu juga tidak makruh jika kerana uzur atau kerana ada sesuatu perkara yang mendatang terpaksa dan telah jelas pelbagai hadis yang sahih di atas apa yang saya sebutkan itu jadi Imam Nawawi hurai balik tajuk yang dia buat ini dia panggil fiqhun nawawi bila dia buat tajuk dia huraikan dia faham apa yang dia nak letak di bawah tajuk itu hadis yang berkaitan hadis dalam bab ini 1746 an abi barzata radhiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yakrahu an-nauma qabla isya wal hadis ba'daha rawi muttafaqun alaih sesungguhnya rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak suka tidur sebelum isya lepas maghrib jangan tidur nabi larang sebab apa nanti kita terlewat siapa isya dekat subuh baru sedar maya isya jadi kita tunggu dulu dan nabi kita tak suka berbual selepas isya sebab apa nabi nak suruh balik tidur awal bila tidur awal kita boleh bangun awal jadi kalau kita tidur lambat bangun pun lambat sedangkan bangun awal tu ada kelebihan yang tersendiri dan kalau kita baca dalam ikut ilmu sains ada ha, ah, dengar ni orang belajar sains teknologi ni dia kata otak kita ni akan mengeluarkan satu isyarat yang begitu baik iaitu kalau kita boleh tidur sebelum pukul 10 malam ha, dia okay. dia akan keluar benda ni antara pukul 10 hingga pukul 12 malam mana kalau kita tidur lepas pukul 12 tak ada lagi lah benda tu kelebihan tak ada Sebab tu otak kita lemah ni tidur lambat jadi bila dia keluar tu dia jadi fresh balik dia jadi sihat jadi, kena tidur awal jadi kalau boleh boleh je. Jangan lebih daripada pukul 12 lah. 11. 11.30 tu kena tidur. Ambil sekejap. cuba kata di pengkaji, pengkaji sains kata masalah hari ni otak kita kebingungan. Sebab cahaya banyak sangat. Dia tak tahu masa mana dia nak keluar, nak keluar apa ni tadi? benda sat ni. Sebab biasa dia keluar ni dalam gelap. Sebab itulah kita kena tidur, tidur dalam gelap, tak boleh tidur dalam cerah. Tidur dalam gelap. ada setengah orang ni tidur dalam gelap takut boko lapu. Jadi tidak terlaksana dia punya mata dia tu tidak rehat ha, kena belajar juga buat sain-sain ni dalam dalam buat hadis-hadis ni bila kita kait benda ni dengan apa yang Nabi kita nak baru kita nampak oh hebatnya Rasulullah SAW. Nabi tak suka tidur lambat dia suka tidur awal lepas isyak ha, jadi apa dia sebab Nabi kita larang daripada bercakap selepas isyak Nabi tak suka pengajaran hadis umat Islam uh, dilarang tidur sebelum menunaikan solat isya kerana makruh hukumnya dan dibenci oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. sebab jadi kita kalau tidur lepas maghrib kat jadi tak sempat lah tidur entah bangun pukul berapa orang oh, tidur habis kita baru sedar nah, lepas tu masalah lah kita ni yang kedua umat Islam juga larang bercakap perkara yang diharuskan selepas isya lepas isya dan hukumnya makruh tidaklah haram tapi kalau cakap benda haram bila-bila pun haram yang ketiga, umat Islam diajar supaya pandai menggunakan masa dan menggunakannya sesuai dengan kehendak Islam. Jadi kita guna masa biar betul masa kita ni. Ana selalu guna nasihat yang dikeluarkan oleh guru kami Sheikh Ismail rahimahullahu taala bila dia bercakap tentang keadaan suasana semasa ni. Dia kata apa? Zaman kita hari ni, zaman dulu kalau ulama-ulama orang soleh tak tidur dia beribadah Beribadah? Tapi zaman kita hari ni kalau tak tidur buat apa Ha? Buat apa Eh tak apa-apa nak jawab tu. Dak, duk buah. Ha, ni dia. Ini. Jadi inilah masalah dia nya. Jadi berbuah-buah bersembelah paisa tanpa sebarang perlu, per, apa ni keperluan apa yang menjadikan ramai masyarakat kita ni menghabiskan masa lepaise dengan berbuah kosong di warung-warung. Ramai sungguh di kedai kopi restoran para wanita pula asyik dengan menonton TV duk tengok drama tu drama ni dak suami kelik gak buat, buat lagi muka lain duk teriak dah sebab sayang dia dalam drama tu mati ada ha, kerja sungguh jadi masa yang ada tu telah digunakan dengan menghabiskan masa begitu saja rugi hadis yang kedua wa ani bin umar radhiyallahu anhuma anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallal isya fi akhir hayatihi فَلَمَّا سَلَّمَ قَالَ أَرَأَيْتَكُمْ لَيْلَتَكُمْ هَذِهِ قَالَ أَرَأَيْتَكُمْ لَيْلَتَكُمْ هَذِهِ فَإِنَّ عَلَى رَأْسِ مِئَاتِ سنة لَا يَبْقَى مِمَّنْ هُوَ عَلَى ظَهْرِ الْأَرْضِ الْيَوْمَ أَحَدٌ حكايه طويله نبي صلى الله عليه وسلم لakukan salat insya ketika akhir hayatnya lalu setelah memberi salam Nabi kita ni sallallahu alaihi wasallam lepas bagi salam, dia zikir lepas solat sekejap, lepas tu dia tanya sahabat. Adakah kamu semua mengetahui malam kamu ini? Mau tahu di sekarang ni malam apa ni? Biasanya sahabat-sahabat ni kalau Nabi tanya, mereka akan jawab Allahu wa rasuluhu alam. Allah dengan rasul tahu. Kami tak tahu. Itu adab. Nabi kata apa? Sesungguhnya pada pangkal hmm, pada pangkat seratus tahun lagi tidak tinggal seorang pun dari mereka yang ada di muka bumi pada hari ini jadi di sini tidak akan kekal seorang pun yang ada pada hari ini zaman dia itu selepas berlalunya seratus tahun jadi Nabi kita di akhir hayat dia Nabi kita wafat tahu bila bila Nabi wafat alamu semangat lagu ni ingat 12 Rabiul Awal tahun yang ke-11 hijrah jadi pasal itulah setengah ulama dia tak suka. Beberapa awal tu kita suka-suka sebab hari tu hari Nabi wafat. Seolah-olah kita berpesta dengan kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini ingat. Kan? Jadi Nabi kita wafat. Nabi kata apa? Orang yang hidup hari ni tidak akan hidup tak akan kekal selepas berlalunya 100 tahun lagi. Apa jadi ni? tengok dalam kita ni bincang tak bincang. Ini di antara kita nak memilih syarah-syarah ni penting juga kita tengok syarah yang ada tak ada seorang pun yang hidup lepas pada 100 tahun Nabi kata pengajaran hadis perbuatan bercakap selepas mengenai perkara yang kurang berfaedah dan boleh mendatangkan dosa adalah dilarang dan hukumnya makruh ya, jadi kalau hak dosa tak makruh dah hak amin haram umat Islam mendelarang membazir masa dengan bercakap-cakap yang tidak memberi faedah yang akhirnya akan merugikan diri sendiri yang ketiga waktu malam masa untuk tidur dan berehat bukan untuk melakukan perkara yang bertentangan dengan kehendak syarak Hadis yang terakhir dalam bab ini Iaitulah hadis uh, Anas radhiyallahu anhu an anhum intazaru an sallallahu alaihi wasallam faj'ahum qariban min shatr al-lail fa sallabihim yani al-isha qal thumma Khatabana, faqal ala inannasa qad sallu thumma raqadu qad sallu thumma raqadu wa innakum lan tazalu fi salatin muntazartumus salah rawahu al-bukhari daripada Anas bahawasanya mereka menunggu nabi sallallahu alaihi wasallam satu malam ini satu keslah berlaku ni kes ni satu malam Nabi kita didatangi oleh tetamu dia Jadi lambat nak keluar solat insya Sahabat-sahabat duduk tunggu di masjid Sahabat terlena dia Jangguk dia, hok panjang tu Dadah habis dah Maknanya orang panggil terlentuk dah tidur Sahabat Jadi ada sahabat kata Nabi solat dah tu Dia tak keluar dah malam ni Eh mana boleh kalau tak keluar Mesti Nabi beritahu Aku dah solat selalu antum. Nabi tak beritahu Kita kena tunggu setia kalau tempat kita gini lambat lagi tu email ah uh, demo, uh, bahasa tu email ni apa lambat lagi. ha nah, ini Allah Taala nak ajar adab sahabat Nabi dia tunggu Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam tiba keluar daripada rumah dia hampir pertengahan malam subhanallah dekat setengah malam baru keluar maka Nabi sallallahu alaihi wasallam solat bersama mereka yakni solat insya Anas berkata selanjutnya Nabi kita berkhutbah kepada kami semua ingatlah sesungguhnya orang lain telah pun salat kemudian mereka tidur orang lain semaya isya tidur lama dah tetapi kamu semua masih dianggap dalam salat selama mana kamu menunggu untuk salat jadi kamu dia tunggu daripada bila ni daripada maghrib tadi lagi sahabat-sahabat ni tak balik ataupun dia mari salat isya tadi dia tunggu sampai bila sampai setengah malam jadi selagi kita tunggu ni bermakna kita duduk dalam waktu dalam salat tuan-tuan yang duduk tunggu nak salat isya ni sambil-sambil dengar kuliah ni boleh pahala solat malaikat tulis kita ni solat, solat, solat insyaAllah malam ni kita kuliah sampai pukul 12 boleh pahala banyak ni solat ni jangan lari ha, sampai dia lari habis pahala ha? jadi itu dia panggil Nabi kita nak tengok sahabat-sahabat ni sabar, tak lari tak lari maka Nabi kata Lan tazalu fi salati man salat. Uh, Kamu duduk dalam keadaan salat, malaikat duk tulis pahala salat, salat, salat selagi tak salat Isya. Allahu akbar. Suka tak suka? Nak pahala ke tidak? Sambil duk cakap gini boleh pahala salat. Kenapa tak nak? Jadi ini disunatkan salat Isya pada waktu setengah malam. Ha, kalau kita rasa tak ada kerja, kita lewatkan salat Isya. Kerana ini adalah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukanlah satu satu kebiasaan Nabi kita tak buat lagu ni tapi ada malam tu yang dia buat Nabi kata kalau aku tak bimbang menyusahkan kamu aku suruh salat pada waktu ini jadi pasal itulah setengah ulama mengambil istimbak bahawa waktu salat isya ikhtiari berakhir, berakhir setakat setengah malam ni kita ni pergi dengan ceramah dulu habis pukul 12. Lepas tu pergi cari teh tarik pulak Pukul 2 pagi sampai rumah baru semaya isya Orang ni dikira cuai Sebab solat isya itu pilihan Sampai setengah malam Itu waktu pilihan Ada lagi waktu lain pagi waktu darurat sampai ke subuh Macam orang yang baru sedar tidur Orang yang pengsan baru sedar Orang yang perempuan haid baru bersih Kan Jadi dia solat tu masih lagi dalam waktu Tidak kata kena qada tidak Tapi nak menangguhkan solat sampai pukul 2-3 pagi Itu sudah dikira kecuaian Pasal Nabi kita pergi setakat setengah malam nah, kena ingat orang yang menunggu untuk suatu salat ada dikira salat Islam tidak melarang bercakap selepas isya perkara-perkara kebaikan khususnya mengenai ilmu-ilmu agama jadi kita bercakap apa yang penting je lah. jangan pula yang tidak penting baik dalam buku saya ni menarik dalam buku bak larangan yang di apa ni <coughs> yang dihuraikan oleh sahabat saya Dr. Tuan Sofwan ni Habisahullah Ta'ala Dia masuk satu bab Dia nak syarah kepada hadis tadi Hadis yang nombor dua tadi Tanda tuan-tuan Hadis nombor satu tujuh Empat tujuh Nabi SAW apabila selesai daripada salat isya Di akhir hayatnya Nabi kita bagi salam Dan Nabi tanya Beritahu aku apakah malam ini Sesungguhnya tidak akan kekal seorang pun yang ada pada hari ini selepas berlalunya seratus tahun. Hadis ini riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Jadi hadis ini di antara hadis menjadi perbincangan para ulama tentangnya. Mereka menyatakan bahawa alam ada setengah orang tu faham, oh dia kata alam ini akan musnah selepas 100 tahun. Mana kiamat dah? Jadi ada orang faham macam tu. Logik juga kenapa tak logiknya sebab kan Nabi kata bu'istu ana wassa'atu kahatain dibangkitkan aku dengan kiamat tu macam gini dekat jadi kalau sekarang tahun tahu lagi logik lah itu satu kefahaman yang tidak tepat lah yang tidak tepat namun yang sebenarnya ialah generasi manusia yang ada pada masa itu akan hidup tidak akan hidup melebihi 100 tahun daripada Nabi SAW menyatakan hadis tersebut dan dinyatakan bahawa hadis ini sebelum kewafatan Nabi mana di akhir hayatnya dan memang diakui perkara ini kerana para ulama sepakat mengatakan bahawa sahabat yang terakhir meninggal dunia tanda tuan-tuan kalau kita tanya siapa ke sahabat yang terakhir meninggal dunia nama dia Abu Tufail Abu At-Tufail iaitulah Amir bin Wasilah Abu At-Tufail Amir bin Wasilah Wasilah. Beliau meninggal bila pada tahun 110. Iaitu 100 tahun dari tarikh hadis tersebut. Ini mukjizat. Mana Nabi kata hak ada hak ada atas dunia hari ini? Mana hak sekarang dengan sahabat dia tu Tidak akan hidup lepas pada 100 tahun. Jadi setelah diteliti dikaji para ulama hadis mengatakan orang yang terakhir di kalangan sahabat yang mati Abu Tufair Amir bin Wasilah yang mati pada tahun 110 radhiyallahu anhu wa sallallahu alaihi Jadi Allah Taala beri kepada nabi kita mukjizat di sini. Maka timbul satu perbincangan para ulama. Perbincangan ni lama dah. Tapi saya bawa kepada tuan-tuan di sini untuk uh, kita faham. Iaitu isu adakah Khidir nabi atau bukan nabi. Ana dah bincang panjang dulu di dalam Uh, tafsir tadabur kita kepada surah Al-Kahfi surah Al-Kahfi jadi ramai ulama mengatakan khidir min rajul salih daripada orang salih dan dia bukan Nabi satu lagi Nabi Ilyas adakah masih hidup ada nah, setengah orang ni kalau nak ambil pokok nak kena minta ke Ilyas kalau ada masalah apa-apa panggil khidir mari maka Uh, Imam Bukhari berdasarkan hadis ini menyatakan peliknya kepercayaan uh, Menyatakan Khidir dan Nabi Ilyas masih hidup sekarang ini. Beliau menyatakan demikian bila ditanyakan tentang adakah Khidir uh, Nabi Khidir masih hidup? Jadi Imam Imam Bukhari kata pelik dia bawa hadis ni nabi kata tak ada lagi lepas pada tu 100 tahun mati. Tengok dalam kitab Al Manarul Munif Masyur di kalangan masyarakat kita bahawa Khidir dan Nabi Ilyas masih lagi hidup. Sampai hari ini pun orang duk panggil lagi Khidir. Kalau jumpa benda pelik-pelik atau Khidir tu. Namun hakikatnya sebenarnya ialah mereka berdua sudah pun meninggal. Kata Al-Imamul Hafiz Ibnul Jauzi dan dalil yang menunjukkan bahawa Khidir tidak kekal di dunia ini telah wafat empat perkara. Jadi Ibnul Jauzi bawa empat dalil yang menunjukkan Khidir sudah tidak sudah wafat. Daripada Al-Quran, As-Sunnah, ijma ulama dan para pengkaji muhakikin di kalangan para ulama dan logik akal. Mana dia bawa empat dalil. Saya bawa lah pada tuan-tuan cara ringkas. Dalil yang pertama daripada Al-Quran. Wa ma li ba wa ma ja'alna li basharin min qablikal Afaim fahumul khalidun dan kami tidak jadikan kepada seorang kepada manusia itu manusia itu sebelum kamu Muhammad dan kami tidak jadikan kepada seorang manusia pun sebelum kamu itu kekal. Jadi maknanya mati dah orang lain itu. Maka jika kamu mati, adakah mereka akan kekal? Surah Al-Anbiya. Jadi dia beralih pada ayat ini dia kata tak ada lagi dah dalil yang kedua daripada hadis yang kita baca tadi hadis Abu Tufail juga hadis riwayat Imam Ahmad yang menyatakan kalau Nabi Musa hidup sekalipun maka baginda wajib mengikuti Nabi SAW jadi bagaimana kita boleh menerima khidir masih hidup sedangkan beliau tidak pernah bersolat jemaah jumaat dan berjihad bersama Nabi SAW jadi kalau dia ada takkanlah dia duduk diam gitu ya sesungguhnya Nabi Isa bila turun ke bumi di akhir dunia nanti maka baginda dengan jelas mengikut ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga kan baginda sanggup menjadi makmum kepada seorang laki-laki daripada umat ini untuk menunjukkan bahawa Nabi Isa alaihi salam mengikut ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalil yang ketiga daripada logik akal Imam Ibn Jauzi menyebut 10 logik akal untuk menguatkan pendapatnya kita akan sebutkan di sini sebahagiannya di samping pendapat ulama lain. Yang pertama, kalau memang Khidir masih hidup, maka umurnya begitu panjang. Adakah akal kita boleh menerima manusia boleh hidup dengan umur yang begitu panjang bahkan sehingga beribu-ribu tahun? Itu ini ini pandangnya Ibnu jawzi dari sudut logik dia tetap nasabah. Panjang sangat umurnya. Yang kedua, kalau Khidir masih hidup sehingga sekarang, nasai ia merupakan salah satu ciptaan Allah yang sangat ajaib. Yang sudah tentu dicatatkan dalam Al-Quran dan Sunnah kalaulah Nabi Nuh yang hidup begitu lama disebut dalam Al-Quran. Kenapa Nabi khid, Nabi yang hidup lebih lama seperti Khidir bahkan sampai sekarang ini tidak disebut. Hujah yang ketiga, kalaulah makhluk yang paling dibenci oleh Allah yaitu iblis dicatatkan dalam Al-Quran di beberapa surah bahawa ia akan hidup sehingga kiamat. Maka kenapa orang yang baik seperti Khidir tidak dicatatkan? sedangkan baginda juga hidup dengan begitu lama pada pandangan mereka yang mengatakan demikian yang keempat mengatakan bahawa khidir masih hidup berarti berani bercakap mewakili Allah subhanahu wa ta'ala tanpa ilmu mana nas al-quran yang menunjukkan Nabi khidir masih hidup mana hadis yang suhaib yang menunjukkan demikian kalau ada sudah tentu Imam Bukhari dan para ulama lain sepakat menerimanya di mana keijmak ulama yang menunjukkan bahawa khidir masih hidup sehingga kita naik marah jika dikatakan khidir sudah mati Ya, ada setengah orang ni kalau kata khidir mati marah macam mana boleh mati ni awak tak sampai bertabak nak jumpa dia ha. yang kelima antara asa pegangan yang dijadikan sandaran dalam anggapan khidir masih hidup ialah cerita-cerita yang menunjukkan bahawa adanya orang yang sudah berjumpa dengan khidir, bagaimana ke rupanya, tandanya dan sebagainya, sehingga mereka kenal bahawa itulah khidir ha. kita jumpa orang yang pelik dalam hutan, kita tentu khidir macam mana awak boleh kenal dia, mana sifat dia Sifat Nabi kalau kita mimpi ada sifat Kita belajar dalam kitab Syama'ilun Nabi Tapi mana sifat khidir Atau orang yang menyatakan demikian Bercakap dusta Yang tiada dalil padanya di si Allah Azza wa Jalla Yang ketujuh Umat Islam dengan ijma' Mengatakan kalaulah seorang laki-laki Yang mengaku Nabi Khidir itu berkata Bahawa beliau mendengar Nabi SAW bersabda Begitu dan begini Maka hadisnya ditolak dan tidak diterima sebagai hujah Dalam agama kita yang ke-8 mempercayai kewujudan khidir sehingga sekarang berarti membuka pintu yang seluah luahnya kepada ajaran sesat ini banyak ajaran sesat ini dia mengaku jumpa dengan khidir oh ni ajaran saya ni telah diendos oleh khidir oh, sedap lalu khidir ataupun khadir dia punya nama dia bahkan ramai yang mendakwa menerima sesuatu ajaran yang tiada pun asas dalam Quran maupun hadis kerana mendapat ilmu laduni daripada khidir direct terus kepada khidir yang kesembilan Kalaulah Khidir sanggup meninggalkan Nabi Musa Seorang Nabi Ulul Azmi Mana mungkin baginda ingin bersama dengan si Jahil Yang sudah pun terkeluar dari perlandasan syarat Islam yang sebenar Di mana Khidir sekarang ketika umat Islam begitu terseksa Dan memerlukan bantuan Takkan dia, dia duduk, zikir duduk berzikir Dia tak mari tengok di Palestin Yahudi duduk ganyang orang Dia tak pergi melawak di Syria Tak pergi melawak ke Rohingya contohnya di mana khidir sekarang Ya. Pernahkah walau sekali Khidir menyelamatkan maruah wanita Islam yang diperkosa, dirogol dan sebagainya? Atau tidakkah mempercayai kewujudan sekarang ini berarti menghina baginda? Jawabnya tak. Yang ke sepuluh. Kalau Khidir masih hidup, nasaya baginda orang yang paling kuat menjadi pengikut Nabi SAW, baginda lah yang akan menghidupkan sunnah, bersolat jemaah, jumaat dan sebagainya. Beliaulah yang akan memimpin umat ini menghadapi Yahudi dan para musuh yang menghancurkan Islam tidak akan mempercayai kewujudan Khidir sehingga sekarang sedangkan tiada satu pun kesan dan amalan yang baginda lakukan merupakan satu penghinaan kepada Khidir dan juga kepada pangkat kenabian itu sendiri kalau kita kata dia Nabi kerana inilah ada sebagian ulama menganggap bahawa tidak ada yang memulakan penyebaran Khidir masih hidup melainkan syaitan sahaja ha, ini 10 sebab hujah logik yang di, disebut oleh siapa? seolah Ibnu Al-Jawzi rahimahullahu taala tuan-tuan boleh baca dalam kitab Ibnu Jauzi ini banyak kitab dia. Uh, di antaranya kitab dia Talbis Iblis maknanya penyelewengan ataupun belitan iblis kepada ahli-ahli ibadat. Memang dia tegur banyak perbuatan ahli-ahli ibadat di zaman dia yang menyeleweng. Jadi uh, ini di antara cerita yang disebut hasil daripada perbincangan kepada hadis Abi Tufail yang dikira mati pada tahun 110. Wallahu alam. Jadi insyaAllah uh, insya Allah kita akan sambung lagi perbincangan kita dalam masalah wanita, tapi dalam perbincangan yang akan datang insya Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin